Dari manifesto ini mengandungi empat tonggak. Satu ialah untuk memenuhi keperluan-keperluan asas masyarakat India. Nombor dua ialah untuk merealisasikan potensi setiap anak-anak melalui pelbagai jenis kegiatan pendidikan. Nombor tiga ialah untuk meningkatkan pendapatan dan kekayaan melalui bidang perniagaan, peluang pekerjaan yang lebih baik. Dan nombor empat ialah di dalam bidang penyertaan sosial. So ini ialah beberapa daripada cadangan yang ada di dalam manifesto kita. Dan kebanyakan daripada ini ialah salari dengan apa yang kita diumumkan dalam Malaysian Indian Blueprint. Dan kedua-dua ini akan bekerjasama supaya apa yang ada di blueprint kita akan pantau supaya boleh dilaksanakan dengan penuh. Dan apa yang kita dah umumkan pada hari ini, kita akan menggunakan the structure of the blueprint untuk memastikan semuanya boleh berjaya.